Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul uqdatan min alasinatina yafqahu qawlana. InsyaAllah hari ni kita akan sambung bab naik fa'il yang sebelum ni kita Uh, kita tak sempat sambung. Jadi sebelum ni uh, kita dah masuk dah sikit uh, bab naib fa'il tapi disebabkan ada gangguan internet jadi hari ni anak akan ulang anak akan ulang daripada awal tapi kita akan cepatkan untuk bab naib fa'il. Insya-Allah untuk bab naib fa'il hari ni macam biasa untuk naib fa'il, naik uh, naib fa'il adalah tajuk selepas tajuk fa'il yang mana menggantikan kedudukan fa'il. Maka hukum dia tetap sama dengan hukum fa'il. Dia mestilah rofok dan dia mestilah dekat uh, belakang. Dia mesti belak dia mesti duduk di belakang apa yang merofokkan dia dan kita tak boleh menghazafkan naib fa'il. Sebab fa'il kalau Maka kalau kita hazafkan naik fa'il, dalam ayat tu tak tak ada lah uh, fa'il. ke pertama mestilah rofok, kedua mestilah di belakang yang di merofokkan dia dan ketiga tak boleh hazafkan dia. Kemudian uh, pembinaan fa'il untuk pembinaan fa'il mabni lil majhul bila mana kita sebut naib fa'il maka dia akan terikat dengan fa'il mabni lil majhul sebab fa'il terkait dengan fa'il mabni lil ma'lum maka bila sesuatu bila sesuatu ayat tu kita tak tahu fa'il dia maka fa'il dia fa'il dia juga akan berubah daripada ma'lum kepada majhul maka ada pembinaan khusus untuk beberapa cabang fa'il maka misalkan fa'il madhi kita uh, perlu untuk dhamma awalu wa ma qabla akhiruhu maka kita perlu dhammah awal dan kasrah yang sebelum las. Kalau fi'il mudhari' kita akan dhammah awal fathah sebelum las. Kemudian kalau fi'il madhi al-muftatahu bi al mutawa'ah maka kita akan dhammah yang awal dan dhammah yang awal dan yang kedua kemudian kita kasrahkan yang sebelum las. Kalau fi'il madhi al-muftatahu bi hamzatil wasli maka kita akan dhammah yang awal dan yang ketiga dan kasrah sebelum Maka untuk kaifiat pembinaan Fa'in mabnil majhul mudah kalau antum ingat dia punya contoh. Bila mana antum ingat qatala qutila yadribu yudrabu takasara intalaqa untuliqa maka nanti dalam exam antum just uh, tulis dia punya ayat sebab antum dah dapat antum dah tahu dia punya pembinaan dia. Kemudian kita tengok kaifiyat bina' fi'il sulasi mu'tal lil ain majhul ma lil majhul aw lil ma'lum aw lil maka untuk fi'il sulasi mu'talul lil ain dia berbeza dengan yang tadi fi'il mu'tal tu apa dia fi'il mu'tal adalah fi'il yang di fi'il yang ada huruf mad dekat dalam fi'il tersebut jadi jadi fi'il ni adalah fi'il yang mengandung tiga huruf yang di dalam dia ada huruf mat. Maka misalkan qala ba'a. Maka um, uh, fa'il yang macam tu yang atau wazan atau wazan yang macam tu maka dia ada tiga cara untuk kita uh, bina fa'il uh, untuk jadikan dia fa'il mabni lil majhul. Maka pertama boleh untuk kita ikhlasul kasri yang kedua ikhlas dhammi dan yang ketiga al-ishmam maka kita boleh untuk mengkasrahkan dia ataupun mendhammahkan dia maka qala boleh jadi qila qala juga boleh jadi qula kemudian untuk al-ishmam antum kena hafal dia punya takrif sebab dia boleh tanya juga dalam exam jadi apa al-ishmam wa ityanu bi fi'li bil harakati bainad dhammi wal kasri al-ishmam adalah bunyi di antara bunyi dhammah dan bunyi kasrah. Kemudian, kalau antum faham, ana buat bintang dekat bawah tu fi'il mudhari' maka dia akan sama juga dengan fi'il mudhari' yang dekat atas. Maka tadi kita tengok fi'il mudhari' dhamma awaluhu wa futiha ma qabla akhiruhu maka kalau pembinaan fi'il mu'tal pun sama juga. Yaqulu akan jadi yuqalu. Dhammah yang awal dan fathah ataupun dia tukarkan daripada fathah tu kepada alif maka yaqulu akan jadi yuqalu kemudian kita tengok hukum harakat fa sulasi mu'talul ain al musnadu ila ad kita tengok hukum fa sulasi mu'talul ain bila mana fa'il tu terikat dengan dhamir maka fa'il yang atas tadi qala qila tak ada dhamir maka kita akan tengok macam mana kalau fa'il tu adalah fa'il mu'talul ain tapi kalau dia terikat dengan domir, apa sebutan ni? Apa harakat yang perlu kita letakkan untuk fa' sulasi? Fa' sulasi tu maknanya fa'il fa'il atau wazan fa'ala fa'il kan atau wazan fa'ala maka fa' yang awal tu, itu atau kita panggil fa' fa'ul fi'li maka kita tengok in kana al fi'lu in kana al in kana al fi'la in kan al fi'la wawiyan ka kasrul fa' aw al ismam maka kalau fi'il tersebut maka kalau fi'il tersebut asal daripada huruf waw maka kita akan kasrahkan kita akan kasrahkan ataupun kita akan kasrahkan fa' dia ataupun ismam maka misalkan sama sama fi'il kalau dia punya Uh, isim dia, masdar dia, dia akan jadi asum. As maka kita akan, maka fatakul sim tu. Maka bila mana, bila mana fa'al tadi terikat dengan lamir, maka fa' fa' fa'al tersebut, kita akan kasrahkan dia. Maka daripada sama minasum, kita akan sebut sim Dan tu tersebut, lamir tersebut akan jadi naibul fa'al. Kemudian in kana in kana al fi'lu ya ian kalau fi'il tu daripada kalau fi'il tu terdiri daripada ya maka misalkan ba'a maka kalau kalau kita tukar ke masdar dia dia akan jadi bai al bai' maka fataqulu bu'tu maka bila mana masdar itu terkandung ya maka kita akan sebut buat tu dengan man, dengan kita dengan kita dhammahkan fa fi'il tersebut maka kalau dia fi'il tu mai apa kalau fi'il tu ada waw dalam masdar dia dalam isim dia maka kita akan kasrahkan fa kalau kita kalau fi'il tu mai daripada ya untuk isim dia maka kita akan dhammahkan dia maka dia akan jadi bu'tu kemudian kalau fi'il fi'il tu fi'il Fi'il mudha'af ni adalah fi'il gandaan. Dia gandaan sebab apa? Dia gandaan sebab misalkan ada habba. Habba asal tulisannya habba. Ada dua ba. Ba pertama sukun, ba kedua fathah. Maka bila mana ada dua ba tu kita panggil dia fa'il mudha'af. Ke daripada dua ba tu dia idgham kan? Dia ganti uh, dia, dia dia ganti jadi syaddah maka maka dia jadi haba maka kalau fi'il tu haba kita uh, untuk nak jadi fi'il uh, majhul maka kita jawazu dhammi wal kasri wal ismam kita harus untuk kita nak nak guna dhamma atau nak guna kasrah maka daripada haba akan jadi hubba ataupun hibba gitu nah so sebelum ni ana dah ulang dah uh, untuk yang kelas pertama sebelum ni pun Ana dah ulang sampai dekat hukum harakat faksulasi Kita dah terang dah Jadi Ana harap penerangan Ana yang agak ringkas ni Boleh memahamkan Antum Jadi setakat yang muka suat sebelah kanan tu tadi Faham tak? Kalau faham boleh tulis dekat chat box Lepas tu kita tengok harakat ma ain ifta'ala au infa'ala Maka untuk fa'il yang atas wazan iftaala au infaala maka kita akan tengok apa yang akan jadi dekat uh, huruf sebelum ain huruf sebelum ain dekat isti'ala huruf ta huruf sebelum ain dekat huruf infaala huruf fa maka kita akan tengok misal perkataan untuk um, misal, misal dia ikhtara maka ikhtara maka harakat maka uh, fa'il yang mai daripada ifta'al wazan dia ifta'ala atau infa'ala dia ada tiga cara juga untuk kita uh, kita letak harakat dia kita boleh letak sama ada dhammah kasrah atau ismam sama juga dengan yang sebelum ni maka kalau dhammah misal ikhtara akan jadi ukhtura atau ikhtura dhammah dia tu dekat mana dhammah dia tu dekat ta Uh, dhammah dia dekat harakat ma ain, harakat sebelum ain. Maka dhammah dia tu dekat ta tu. Ukhtura dengan ikhtura. Maka, kalau dhammah kita jawazu kasri kasri al-awwal wa dhammuhu wa ishmamuhu. Kita boleh nak kas, nak kita boleh kita harus untuk kasrah ataupun dhammah huruf pertama. Maka sebab itulah huruf pertama dia boleh jadi u au i maka ukhtura atau ikhtura. Kemudian kalau kasrah daripada ikhtara boleh jadi ukhtira atau ikhtira. Maka kasrah dia tu dekat mana? Dekat ta. Ke daripada ikhtara boleh jadi ukhtira atau ikhtira. Kemudian al-ishmam. Al-ishmam adalah sebutan. Sebutan antara harakat dhammah dan harakat kasrah. Kemudian al-asyya' الأربعة ah, ah, benda yang mana boleh me, yang boleh mengganti tempat fa'il. Maka sebelum ni kita tahu kalau kita belajar tiga tempat antum tahu yang uh, fa'il boleh diganti dengan maf'ul bih. Ha, tapi dalam tiga tempat tu dia hanya terang maf'ul bih sahaja yang boleh menggantikan fa'il. Tapi bila mana kita masuk stem, sebenarnya ada lagi beberapa benda yang boleh menggantikan fa'il. Maka antara dia maf'ulun bih, zaraf, masdar, ja'al jar wal majrur. Maka anda tulis contoh dekat tepi tu. Misal, dalaba Muhammad al-qitta. Al-qitta jadi maf'ulun bih. Maka bila kita uh, bila kita bila kita bila ayat tu kita tak ketahui mana fa'il dia maka maf'ulun bih akan ambil tempat dia maka dia akan jadi duri uh, balqit tu jadi jangan lupa untuk tukar daripada fa'il mabni lil ma'lum kepada fa'il mabni lil majhul kalau dalam exam dia bagi ayat dia bagi satu ayat dan dia minta kita tukarkan ayat tersebut daripada mabni lil ma'lum kepada lil majhul maka kita kena tukar dia punya fa'il dia maka ingat balik macam mana kita nak kaifiyat bina fi'il mabni lil majhul maka kalau fi'il madhi kita akan dhamma awal dan kasrahkan sebelum las qadaraba akan jadi duriba kemudian jangan lupa juga untuk kita tukarkan harakat dekat maf'ul bih maka maf'ul bih harakat dia uh, fathah Ha, uh, jadi, tapi kalau dia jadi naibul fa'il, na fa maka kita akan tukar harakat dia kepada marfu' ke daripada masuk akan jadi marfu. Kemudian zaraf. Zaraf ada zaraf zaman, zaraf makan. Kalau misal, misal ayat sa Muhammad yaumal jumu'ati yaumal jumu'ati. Yauma kita masukkan dia yaumal jumu'ati. Yaumal jumu'ah akan jadi zaraf zaman. Kemudian bila mana ayat tu mabni lil majhul maka sara akan jadi sira sebab apa sebab dia fi'il mu'talul ain fi'il sulasi mu'talul ain ada tiga cara untuk kita bina untuk kita buat pembinaan fi'il mabni lil majhul maka sara akan jadi sira sara akan jadi sira kemudian yaumul jumuati tadi ha, jangan lupa bariskan dia yaumul jumuati jadi kalau soalan tu kalau dalam soalan tu dia minta kita uh, dia minta kita bagi jawapan yang perlu ada pertukaran baris maka kita perlu letak baris dekat jawapan kita macam contoh soalan macam contoh bab uh, naik fa'il maka bab naik fa'il selalu kalau dia, dia minta kita tukarkan Ya, maknanya misalkan tukar daripada fi'il ma benilul maklum kepada lil majhul maka wajib untuk antum letak baris dalam jawapan antum sebab apa? Sebab soalan dan dan jawapan tu baris dia tak sama. Maka bila baris dia tak sama dan bila perlu ada perubahan baris tu, antum kena bagi bar, antum kena letak baris dekat jawapan antum. Okey, kemudian yang ketiga al-masdar. Daraba Muhammad darban shadidan. Daraba Muhammad darban shadidan. Darban tu masdar. Maka bila mana ayat tu mabni lil majhul, bila mana kalau lantern perasan dekat uh, nota ana dekat dia punya mabni lil majhul tu ana terletak Muhammad. Sepatutnya tak ada Muhammad sebab dia jadi dia dah jadi naib fa'il tapi ana tersilap. Maka daripada daraba Muhammad darban syadidan akan jadi daraba akan jadi duriba darbun syadidun. Darabah akan jadi duriba kemudian darban syadidan akan jadi darbun syadidun. Kemudian yang keempat Al-Jar wal-Majrur Marrah Muhammad bi Zaidin Kalau Marrah Tadi kita tengok Fa'il Muda'af Fa'il Muda'af dia boleh jawab Dhammi wal-Kasri Maka kita boleh untuk Dhammahkan dia Ataupun kita Kasrahkan dia Maka Marrah akan jadi Murrah Murrah bi Zaidin Jadi Marrah Muhammad bi Zaidin Dia akan jadi Murrah bi Zaidin dalam soalan dia boleh tanya juga uh, dalam soalan dekat tempat ni dia boleh tanya uzkur al asya al arba'ah allati yanub al fa'il satu dia boleh tanya soalan macam tu yang kedua dia boleh tanya juga uzkur al asya allati yanub al fa'il 'inda maf'ulun bih 'inda adam 'inda adamu maf'ul 'inda adami maf'ulun bih sebutkan sebutkan perkara yang mana menggantikan fail ketika tiada maf'alumbi maka bila tak ada maf'alumbi tiga tiga yang bawah tu yang akan menggantikan fail ha, maka dia dah mention siap-siap kalau maf'alumbi tak ada maka zoraf masdar dan aljar wal marjur lah yang menggantikan fail maka hati-hati dengan soalan kalau dia dah mention siap-siap maf'alumbi tak ada maka jangan letak maf'alumbi dalam soalan tu maka jawapannya mestilah selain daripada ma maf'ul bih. Kemudian dia uh, ada empat benda yang boleh menggantikan fa'il. Yang boleh jadi naib fa'il dengan syarat bisyaratin ana tulis bisyarati kat bawah tu ana letak bintang bisyarati an yakuna qabilan lin niyabah. An yakuna qabilan lin niyabah. mestilah ada sesuatu dekat depan apa yang nak diganti tu. Misalkan sara zaid al-yawm sara zaid al-yawm sara fa'il zaid fa'il al-yawm zarf <coughs> maka bila kita nak tukar ke mabni lil bila kita nak mabni lil bila mana kita nak tukar ayat ni kepada ayat yang kita akan gantikan fa'il dia maka dia akan jadi siral yawm maka kita boleh untuk menjadikan zaraf tersebut boleh jadi naib fa'il. Kenapa boleh jadi? Sebab sebab dia an qabilan lin Sebelum zaraf tu didahului dengan sesuatu. Ha, maka sara yaum dia boleh jadi siara yaum sebab sebelum ni ada ada sesuatu sebelum zaraf tu. Tapi misalkan kalau Uh, ayat dia sara yaum ataupun okey misal ayat dia misal ayat dia sa misal okey kita tengok ah sara yaumul sara yau sara muhammad Kini okay, ada muhammad depan dia muhammad yaumal ahad sekejap okey Okey kita tengok okay, sebelum tu misalkan sara muhammad yaum kalau tadi Sara Zaid al-yawm. Dekat alif dekat al-yawm tu ada alif lam. Tapi kalau ayat Sara Muhammad yawmun Sara Muhammad yawmun maka dia tak boleh uh, a Muhammad yawma maka dia tak boleh kita tak boleh kita tak boleh nak nak jadikan yaum tu kita tak boleh jadikan zaraf tu sebagai um, naib fa'il sebab apa sebab dia nak kira ke dia boleh kalau man, kalau zarf tersebut ma'rifah kalau dia ma'rifah sebab zaid zaid tu kan ma'rifah ha, dia isim alam dia nama orang dia ma'rifah maka uh, dia boleh ganti tempat kawan tu sebab kawan tu uh, nama apa kawan tu ma'rifah maka yang nak menggantikan tempat dia pun mestilah ma'rifah juga Maka sebab tu ayat pertama saral zaid al yau kita boleh untuk ganti kita boleh jadi sira al-yawm tapi kalau sa ra yawm yawmun du dia nakirah dia bukan ma'rifah maka kita tak boleh nak gantikan ayat ni kepada ayat yang ada naifahin. tapi kalau yawm tak ada alif lam kan okey tapi dia, teri, dia dia jadi idhafah misalkan sa ra yawmal ahad misalkan sa ra ahad Sara Muhammad Yaumul Ahad maka kita boleh jadikan dia sirah Yaumul Ahad. Sebab apa kita boleh jadikan ayat ni kepada ayat yang ada naik fa'il sebab dia ma'rifah. Dia jadi idhafah yaum yaum dia yaum juga. Yaum dan yaum tu tak ada alif lam cuma tapi dia jadi ma'rifah sebab apa? Sebab dia jadi idhafah. Idhafah tu sebab dia ada sandaran hari apa? Hari Ahad. kalau tadi Sarah Zaid al-Yaum Sara Zaid al-yawm. Al-yawm hari ini. Maka bila mana ada alif lam dia, dia jadi ma'rifah. Bila mana tak ada alif lam dia jadi nakirah. Maka kalau nak ganti tempat dia tu nakirah, maka dia tak boleh menggantikan tempat fa'il. Sama juga misalkan jalasa fi dar. Ni jar majrur. Fi dar. Dar tu dia tak dia dia dia, nak, dia nakirah. Dia bukan ma'rifah, dia umum. Maka kita tak boleh nak jadikan ayat ni kita tak boleh nak jadikan dia naik fa'il maka ayat yang boleh jadi naik fa'il bila mana dar tu dia jadi ma'rifah misalkan julisa julisa fi fi daril ula julisa fi daril ula alif dia ada alif lam dia ada alif lam ha, maka bila mana dia jadi idhafah maka boleh untuk dar tu menggantikan tempat fa'il Kemudian daraba zaid darban. Daraba zaid darban. Kalau tadi ayat dia daraba zaid, okey daraba Muhammad darban syadidan. Daraba Muhammad darban syadidan. Darban tu dia ada na'at selepas dia. Ada benda yang terikat selepas dia. Tapi dekat sini daraba zaid darban. Maka darban tu dia jadi nakirah. Dia tak jadi ma'rifah. Dia jadi nakirah. Maka bila mana dia jadi nakirah, kita tak boleh nak jadikan dia duriba darbun. Kita tak boleh jadikan dia kita tak boleh jadikan dia naib fa'il. Maka ayat yang boleh untuk kita jadikan dia naib fa'il adalah bila mana masdar tu ma'rifah. Maka misal ayat duriba zaid darban syadidan. Maka kita bolehlah tukar duriba darbun syadidun. Kemudian murra bi rajulin. Yang ni kita tak boleh untuk, kita tak boleh kalau ayat murra bi kita tak boleh sebenarnya jadikan dia naik fa'il. Sebab, sebab bi rajulin. tu nakirah. Kalau nak jadikan dia naik fa'il, dia mesti murra bi Murra bi Ma'rifah bi alif lam. Atau murra bi kita uh, marifah bi ismil alam. Maka tu untuk uh, syarat untuk kita nak gantikan nak jadikan sesuatu tu naib fa'il. Maka bila bila mana kita nak jadikan sesuatu tu naib fa'il, kita perlu perhatikan uh, ada tak sebelum dia uh, sesuatu yang mendahului dia dan dia tak boleh uh, dia tak boleh uh, nakirah dia kena ma'rifah ma sebab nak menggantikan tempat fa'il mesti ma'rifah ma sebab fa'il ma'rifah ma kan nak menggantikan tempat fa'il mestilah ma'rifah ma kemudian bawah tu ana letak juga yang arab dia kan misalkan duri balqitu qitu tu kan tu naibul fa'il naib fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi dhammah az-zahirah kan na'ib fa'il hukum dia marfu' dan alamat rafa' dia untuk ayat ni dhammah zahirah okey setakat sekarang faham tak untuk tajuk na'ib fa'il kalau untuk pembinaan fi'il mabni lil majhul tu ana sang mudah untuk antum sebab uh, dia hanya orang kata ada, tiga, ada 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 tiga cara je sama ada dhammah kasrah atau ishmam Ha, tapi mungkin... Antum kena ingat sikit dekat bahagian... Al-Asya' al-Arba'ah... Al Latiyanu bal fa'il. Ingat dia... Satu, ingat dia punya... Apa perkara-perkara dia -perkara tu. Yang kedua, Antum kena ingat... Dia punya syarat dia. Soalan nanti dia boleh tanya dalam... Dalam exam. Dia boleh... Dia boleh buat soalan tu jadi tricky... Dekat part-part yang macam ni. Ha, so... Dekat part yang dia minta kita isi tempat kosong... Ha, dekat situ... Kadang-kadang dia bagi contoh, contoh macam tadi kan hmm um, okay, contoh macam a uh, buribal za'n darban shadidan ha, maka bila mana bila mana nak tukar dia jadi buribal darban shadidun dalam isi tempat kosong tu satgi dia bagi dia bagi yang kata dia bagi uh, dia bagi jawapan yang jawapan tu satgi ada marfu ada a uh, mansuk ada majrur maka Antum kena hati-hati, tengok betul-betul semua uh, de, apa depan dia, belakang dia, depan ayat tu ada apa, belakang ayat tu ada apa, belakang perkataan tu ada apa. Supaya Antum boleh jawab soalan tu dengan tepat. Okay, kalau tak ada soalan, kita tengok uh, tajuk maf'ul mutlak. Jawab tajuk seterusnya, tajuk maf'ul mutlak. Sebelum tu ana nak minta izin nak minum air dulu. Okey untuk bab al-maf'ul mutlaq. Takrif dia al-masdarul Muntasabu tu'kidan li'amilihi au bayanan li-naw'ihi au 'adadihi. Al-fi'il mutlaq adalah masdar yang masuk yang me menguatkan amil dia ataupun menerangkan nau' no dia ataupun menerangkan bilangan. Maka maf'ul mutlaq adalah masdar. Ah, maka sama sekali kita kena ingat maf'ul mutlaq ni adalah masdar yang mana dia masuk. Dan sabaki. Okay. Kemudian sababut tasmiyah disidatul maf'ul alaih غير مقيد بحرف جر بحرف جر ونحوه Kemudian kita tengok amil fil maf'ul mutlaq. Amil fil maf'ul mutlaq. Amil tu adalah apa yang menjadikan apa yang menjadikan masdar tu maf'ul mutlaq. Ha, apa yang menjadikan apa yang menjadikan mas apa yang menjadikan, apa yang menjadikan apa yang menjadikan isim tu maf'al mutlak. Maka pertama yang boleh, yang boleh menjadi amil untuk maf'al mutlak, pertama masdar. Maka misalkan, Aji betul min darbika da zaidan darban. Aji betul min darbika zaidan darban. Mana dia punya maf'al mutlak dia? Maf'al mutlak dia adalah darban. Macam mana kita tahu darban tu maf'al mutlak? Sebab ada benda ada amil yang menjadikan dharban tu maf'ul mutlaq. Apa amil dia? Amil dia masdar. Masdar mana masdar dia? Masdar dia dharbi. Aje betul min dharbika zaidan darban Maka masdar dia, maka amil dia adalah masdar. Kemudian amil dia juga boleh jadi fa'il. Maka misalkan dharabtu zaidan darban Darban jadi maf'ul mutlaq. Macam mana kita tahu darban maf'ul mutlak? Sebab ada amil, ada sesuatu yang menjadikan dia maf'ul mutlak. Maka yang menjadikan dia maf'ul mutlak adalah fi'il. Iaitu darab tu. Kemudian al-wasfu. Al-wasfu ni terdiri daripada isim fa'il atau maf'ul. Maka al-wasfu tu adalah isim fa'il ataupun maf'ul. Macam kita, kalau antum ingat kita kita belajar baru ni um, kita belajar madah balaghah. Kita ada sifat ala mausuf, mausuf ala sifat. Kadang-kadang sifat tu dia duduk dalam kadang-kadang uh, sifat tu dia bukan naat tapi kadang-kadang sifat tu adalah isim fa'il ataupun isim maf'ul. Ha, maka sama juga al-wasfu dekat sini. Kita tahu maksud al-wasfu tu si sifat tapi al-wasfu adalah isim fa'il atau maf'ul. Maka misalkan ana daribu, ana daribu Zaidan Darban Darban maf'ul mutlak Apa amil dia? Amil dia Daribu Amil dia Daribun wazan is, is atau wazan isim fa'il Kemudian kita tengok Ahwal maf'ul mutlak Ahwal maf'ul mutlak Maf'ul mutlak boleh jadi tiga keadaan. Pertama, an yakuna mu'akkadan li'amilihi an yakuna mubayyinan lin naw'i yakuna mubayyin mubayin, mubayyin mubayyinan untuk ketiga-tiga ahwal ni antum boleh ingat bila mana antum hapai dia punya takrif maka almasdar masdar al muntasabu selepas daripada almasdar masdar al muntasabu tu masdar yang masuk, kemudian selepas tu dia bagi dia punya ahwal dia ataupun dia bagi dia punya peranan peranan maf'ul mutlak Keperanan maf'ul mutlak ada tiga. Sama ada dia nak menguatkan amil dia ataupun nak menerangkan amil dia kemudian ataupun nak menerangkan bilangan. Kau misal ayat, ayatku nak mu'akadan li'amidihi li li misal ayat, darab tu zaidan darban. Kau darban tu akan jadi maf'ul mutlak. Kemudian ayatku nak membayinan dinamai. Macam mana kita nak bezakan muakkadan lil amil li dengan mubayyinan lil naw'i? Kalau mubayyinan lil naw'i dia punya masdar dia akan ada uh, akan ada dia punya idhafah ataupun na'at. Akan ada sesuatu yang bersangkut dengan dia. Contoh misal ayat darabtu zaidan darban syadidan. Maka bila mana ada na'at dekat ayat tersebut maka dia akan jadi mubayyinan linnaw'i bila mana masdar tersebut dia terikat dengan sesuatu maka dia akan jadi mubayyinan linnaw'i kemudian ayyakuna mubayyinan lil misal darabtu zaidan darbatan darabtu zaidan darbatan ka darbatan akan jadi ayat dia akan akan peranan dia adalah untuk menerangkan bilangan Darab itu zaidan darbatan. Darbatan itu adalah uh, satu pukulan. Darbatan maksudnya satu pukulan. Dia uh, bilangan dia satu mufrad. Kalau dia dua dia akan jadi darbatain. Dia akan jadi uh, mansub bil ya. Ke antum kena ingat ketiga-tiga ahwal ni. Kemudian ma yanuba anil maf'ul mutlaq ataupun apa yang apa yang menggantikan maf'al mutlak ataupun kita boleh sebut juga naib maf'al mutlak. Kalau tadi kita belajar fa'il ada naib fa'il, maf'al mutlak juga ada naib dia. Naib maf'al mutlak. Pertama ma yadullu alayhi ka kulli wa ba'du. Ma yadullu alayhi ka kulli wa ba'du. Misal fala tamilu kullal maili. Ni ayat Quran. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal Ka? hmm, bila mana kita tengok ayat ni maka maka mana masdar maka mana maf'ul mutlak dia maf'ul mutlak dia adalah maf'ul mutlak dia adalah fala tamilu kullal maili. Dia punya mas um, maf'ul mutlak dia adalah kullu. Maknanya bila mana ayat tersebut ada kullu ataupun ba'du ma ke Kulu dengan ba'dullah yang akan menggantikan tempat maf'ul mutlak. Maka fala tamilu kullal maili. Dia punya amil dia apa? Amil dia tamilu. Amil dia tamilu. Al-mail dia masdar okay. Al-mail al -mail masdar. Sepatutnya dia lah yang akan jadi maf'ul mutlak. Tapi disebabkan ada kulu, maka kulu tu akan menggantikan tempat maf'ul mutlak. Maka amil dia tetap tamilu. Ala tamilu kullal maili. Kemudian tarabtu Zaidan ba'd ba'd darbi. Tarabtu Zaidan ba'd darbi. Bila bila mana ada ba'du, maka ba'du tu akan jadi maf'ul mutlak. Dia punya amil dia, amil dia tarabtu. Amil dia mesti sama ada tiga. Tadi kita tengok kan, amil fil maf'ul mutlak ada tiga. Sama ada masdar, masdar uh, fa'il ataupun alwasfu kemudian yang menggantikan maf'ul mutlak juga antaranya almasdar almuradif limasdaril fi'ilil madhkur masdar yang muradif yang mana sama maksud dia dengan masdar yang sebelum dia misalkan masdar yang nak disebut ke okay, almasdar almuradif limasdaril fi'ilil madhkur masdar tu sama maksud dia dengan apa yang nak dengan masdar yang nak disebut misalkan qa'at tu julusan kalau masdar yang nak disebut dia qa'at tu qu'udan qa'at tu qu'udan tapi dalam ayat ni dia jadi dalam ayat ni qa'at tu julusan julusan tu akan jadi maf'ul mutlak macam mana maf macam mana julusan boleh jadi maf'ul mutlak sebab julusan sama maksud dengan qa'atu. Qa'ada maksud dia duduk, julus uh, jalasa pun maksud dia duduk. Maka bila mana masdar tersebut sama maksud dia dengan fi'il, sama maksud dia dengan amil dia, maka dia boleh menjadi maf'ul mutlak. Maka kita nak i'rab julusan tu kita nak i'rab apa? Kita akan i'rab na'ib mana Okey kita akan i'rab dia naib kita akan i'rab dia maf'ul mutlak Ana tak pasti sama ada kita perlu kita perlu uh, letak dak naib maf'ul mutlak. Tapi ana rasa kita tak perlu letak naib maf'ul mutlak sebab sebab yang ana faham uh, naib maf'ul mutlak dengan naib fa'il dia macam ada perbezaan. Di mana kalau naib fa'il dengan fa'il dia ada beza sebab ayat tu akan jadi berubah. Sebab satu bina lil maklum, satu bina lil majhul. Kita tengok fa'il dia pun berubah bila mana uh, fa'il dia berubah. Uh, jadi fa'il akan jadi bina lil Taufiq Erin nak tanya apa ke? Ana minta ibu mute dulu sebab okay. Ana Isa kot sekejap lagi nak tanya ke kalau nak tanya boleh bagi tahu uh, nak tanya. Okey, uh, okey untuk tadi kalau naib fa'il beza dengan ana dia beza dengan naib maf'ul mutlak sebab naib fa'il dengan fa'il pun beza sebab satu dia bina lil maklum satu bina lil majhul. Tapi maf'ulul maf'ul mutlak dia punya yang nak menggantikan tempat maf'ul mutlak tu dia tak perlu kita kata dia tak perlu jadi ayat lain maka ayat dia akan tetap sama daripada maknanya ayat dia akan tetap sama dia akan tetap, tetap jadi bina lil ma'lum cuma dia hanya ambil tempat je misalkan fala tamilu kullal maili sepatutnya al mail tu yang jadi masdar eh sepatutnya al mail masdar tu yang akan menjadi maf'ul mutlaq tapi sebab ada kullu dengan ba'du maka dia menggantikan tempat al mail tersebut dia ambil tempat maka dia dia, dia bila dia ambil tempat kulu itulah yang akan jadi maf'ul mutlak. Maka nase rasa kalau dalam exam kita tak perlu untuk letak naib maf'ul mutlak. Sebab dia memang terus ambil tempat kawan tu. Tanpa sebarang syarat ataupun tanpa sebarang kaedah. kalau naib fa'in macam tadi kita tengok kita kena tukar dia punya harokat dia kena tukar dia punya baris dan kena tukar dia punya daripada fa'il dia mabni maklum ma kepada majhul tapi maf'ul mutlak tak macam tu. Okay, kemudian yang ketiga yang boleh menggantikan maf'ul mutlak yang ketiga ad-dhamir. Misal la la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Ya ayat Quran, la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Kau kita tengok dhamir hu tu, dhamir hu dia akan jadi maf'ul mutlak. La u'adzibuhu ahadan minal alamin. Ai ai Takdir dia la u'adzib la u'adzban 'adab dia punya takdir dia la u'adzibal 'adab jadi seolah-olah dekat seolah-olah dekat u'adziba tu ada al 'adab ke hu tulah yang akan jadi dhamir maka amil dia apa amil dia u'adziba dia punya dhamir dia dia punya maf'ul mutlaq dia hu dhamir misal juga misal juga darabatuhu darabatuhu zaidan darabatuhu zaidan maka takdir dia darabatu darba zaidan ha, tapi uh, bila mana ayat tu jadi bila mana ayat tu ada uh, ada dhamir maka dhamir tu akan mengganti, akan menggantikan tempat maf'ul uh, maf, maf, maf mutlaq maka dhamir lah yang akan jadi maf'ul mutlaq dan yang keempat isim ismul isyarah misal darabatu zaidan zalika darbah ضربت زيدًا ذلك darba, ذلك akan jadi maf'ul mutlaq ذلك akan jadi maf'ul mutlaq الضربة akan jadi badal الضربة akan jadi badal macam mana kita tahu dia jadi badal sebab bila mana ismul isyarah dan selepas ismul isyarah tu ada masdar maka masdar tu akan menjadi badal pada dalam ayat ni ismul isyarah ذلك akan jadi maf'ul mutlaq seterusnya ada lagi dua. Ha. Maknanya antum kena ingat untuk apa yang menggantikan maf'ul mutlak ada enam. Empat ni dan ada dua dekat bahagian atas. Yang kelima al-adat. Adat juga boleh jadi maf'ul mutlak. Misal fajliduhum samani najaldah. Fajliduhum samani najaldah. Samanin menjadi maf'ul mutlak. Dia sebab dia bilangan jaldah masdar tu akan jadi tamyiz. Kalau di luar tempat belajar kata lima ada bab tamyiz. Ke jaldah tu menjadi tamyiz. Tamyiz ni adalah masdar selepas adat. masdar selepas adat tu akan jadi tamyiz. Kemudian amil dia apa? Amil dia uh, faj, uh amil dia fajriduhum tu. Jalada tu akan jadi amil dia. Amil dia adalah bentuk fi'il. Kemudian enam al alah al alah adalah alat darabatuzai dan sautan sautan akan menjadi uh, maf'ul Mutlak. dia punya takdir dia darabatuzai dan barba sautin darabatuzai dan barba sautin ataupun darabatuzai dan barba bisautin bisaut bisauti ha tapi okey maka dalam ayat ni Sautan tu akan jadi Maf'ul mutlak Dia punya Amil dia apa Amil dia uh, Darabah uh, Amil dia akan jadi Darabetu Ke Tu sahaja untuk Bab maf'ul mutlak Kalau tu tengok Bab maf'ul mutlak Bab maf'ul mutlak ni uh, Ringkas uh, Dia ringkas Dan dia tak banyak Macam Bab-bab yang lain Kalau bab hal Hal banyak okay, Jadi Bab maf'ul mutlak tu Sikit je dia punya Uh, dia punya bab dia, dia punya detail dia dan disebabkan dia sikit maka Ana letak Al-Asilah dekat sebelah tu, Ana, ana letak Al-Asilah sebab ada ruang lagi kan jadi Ana letak Al-Asilah, kalau bab Naifah tadi, Ana tak dapat Ana letak soalan sebab dah tak cukup untuk Ana letak soalan ok, jadi untuk Al-Asilah dia pertama contoh Okay, ni Ana letak contoh dan Ana bagi dia punya jawapan siap-siap. Cuma kita akan bincangkan apa dia punya, uh, kenapa dia jadi macam tu. Maka misalkan ayat, uh, misalkan soalan objektif isi tempat kosong. Faham tu, faham tu darsa faham tu darsa fahman amiqan. Faham, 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 faham tu darsa fahman amiqan. Maka, fahaman tu akan jadi maf'ul mutlak. Okay, apa jenis dia? Apa ahwal dia? Ahwal dia an yakuna mubayyinan lin naw'i. Kenapa lin naw'i? Kenapa bukan lil li'amilihi? Kenapa bukan mu'akidan mu, mu li'amilihi? Sebab masdar ni dia ada na'at. Ad. Dia ada sesuatu yang terikat dengan dia. Dia ada sesuatu selepas dia. Maka bila mana dia ada sesuatu yang terikat dengan dia, Maka dia akan jadi mubayyinan lin naw'i. Kemudian apa amil untuk maf'ul maf maf mutlak ni? Amil dia fahim tu. Amil dia fahim tu. Kemudian uhibbu syarhal ustaz. Uhibbu uhibbu syarhal ustazi. Daras, darasan nahu syarhan Okay, uhibu al ustadi darusan nahu syarhan. Jawapan dia syarhan. Kenapa syarhan? Kenapa bukan tashrihan? Sebab sebab uh, syarhan adalah masdar untuk fi'al syarha. Maka untuk bab maf'ul mutlak antum kena ingat tasrif untuk daripada fi'al tu nak jadi maf'ul daripada fi'al nak jadi maf'ul daripada fa'il nak jadi masdar. Maka misalkan syaraha yusrohu syarhan. Ataupun uh, atau kalau asyraha yusrihu okay, syaraha yusrihu syarhan. Okay, misalkan raja'a yuraja'u misalkan raja'a yuraja'u muraja'atan. Maka Antum kena ingat untuk maf'ul un mutlak daripada tasrif untuk dia punya fa'il sampai dia punya maf'ul. Supaya Antum boleh tahu. Maka untuk syarhan dengan tashrihan, dua-dua memang masdar. Dua-dua masdar. Dekat soalan yang kedua ni, Uhibu syarhal ustaz darasan nahu syarhan. Untuk soalan yang kedua, apa yang sebenarnya dia tanya kita? Dia tanya kita, perkataan mana yang tepat ataupun masdar mana yang yang tepat untuk amil dia. Maka dia punya masdar yang tepat syarahan sebab amil dia syaraha. Amil dia atau wazan syaraha. Maka jawapan dia bukan tashrihan walaupun tashrihan tu masdar tapi masdar untuk fi'il yang lain. Kalau soalan pertama dia tanya faham tu darsa fahman. Yang ni dia tanya dia nak tahu kita dia punya uh, I'rab dia, dia nak tahu hukum I'rab dia Sama ada marfu' majrur ataupun uh, Masuk mansub. Tapi soalan yang kedua dia nak tanya mana masdar yang tepat untuk amil dia. Kan antum kena tahu amil antum kena cari dulu amil dia yang mana. Kalau amil dia syarha maka dia punya um, dia punya apa? Maf'ul mutlak adalah masdar daripada fi'il tersebut. Kemudian yang ketiga al-maf'ul mutlak. Al-maf'ul mutlak fi farahtu ba'dal farhi apa maf'ul mutlaq fi farahtu ba'dal farhi maka maf'ul mutlaq dia adalah ba'd kenapa dia punya maf'ul mutlaq dia ba'd sedangkan ada faraha sebab dia menggantikan tempat maf'ul mutlaq tadi kita dah tengok ma yanu ba'anil maf'ul mutlaq walaupun farahatu masdar untuk walaupun al farhu tu masdar untuk farah tu tapi tapi dia tapi ba'du yang menjadi maf'ul mutlak sebab dia menggantikan tempat a uh, masdar tersebut maka dalam ayat farahat ba'du farahtu ba'dul farhi maka al ba'du akan jadi maf'ul mutlak kemudian ni ayat yang keempat syarabat al bintu Sharabat al-bintul asir. Sharabat al-bintul asir. sharbatun, sharbatun. Kenapa? Okay, kat sini dia tanya soalan kita. Dia nak dia nak tanya kita tentang ma, dia nak tanya kita tentang uh, uh Okay, kita ingat balik. Maf'ul mutlak, i'rab dia apa? I'rab dia mansub. Okay, Maf'ul mutlak, i'rab dia mansub. Dekat jawapan, mana yang masuk dekat jawapan masuk dia syarbatun dia masuk bi, dia masuk bil tapi soalan ni dia agak tricky sebab apa sebab dia bagi kita dia bagi orang kata dia bagi jawapan dalam bentuk uh, masuk bil dommah ha, dia sebab selalu kalau mufrad kita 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 mudah nampak masuk bil fathah. tapi kalau dia bagi masuk kalau dia bagi Uh, Jamak ataupun musanna Maka kita Susah sikit untuk nak Kena pasti Maka kita tengok dekat Baris dekat sini semua Bammah ataupun kasrah Syarbatun Syarbatin Atau syarbatun uh, Maka Antum kena hati-hati Antum kena tengok Bila mana dalam ayat tu tak ada uh, Kita tak nampak fathah Maka kita Kita kena tahu maknanya dalam ayat ni Dia masuk dia dengan Benda lain Dia tak masuk dengan fathah Alamat dia tu Selain daripada Fathah kalau kita tengok pertama itu tidak dia masuk boleh tak masuk bil dhammah sedangkan dia mufrad maka tak boleh kemudian masuk bil kasrah boleh ke tak tak boleh sebab dia mufrad ha. kemudian yang ketiga dia dia jamak jamak ada yang boleh kita masukkan dia iaitu kita masukkan dia bil dhammah ha, maka itulah jawapan dia kemudian yang kelima Raja'at talamidhu durusa muraja'atan. Raja'at ah, raja talamidhu durusa muraja'atan. Muraja'at ah tu, muraja'atan akan jadi maf'al mutlak. Amil dia raja'at. Ah. Kenapa bukan raja'an ataupun muraja'an? Sebab amil dia raja'at. Ah. Kalau amil dia raja'at, ah, maka raja'at ah yu um muraja'atan. Bukan antum kena hafal setiap Uh, setiap tasrif untuk fi'il. Kalau raja'a maka ra, kalau fa'ala yuf'ilu fa, yuf fa kalau af'ala yuf'ilu af'ala yuf'ilu fa'ala yuf'ilu mufa'alatan kalau fa'ala yuf'ilu fa'lan kalau satu lagi af'ala yuf'ilu mufa'alatan fa'ala yuf'ilu mufa'alat fa'ala yufa'ilu mufa'alatan lepas tu fa'ala yufa'ilu fa'lan ana tak silap ana ada buku dia punya apa tak tasrif fa'il sampai masdar nanti ana cuba a uh, ana cuba snap lepas tu hantar dalam grup so nanti untuk maf'ul -ma mutlak antum kena standby juga a uh, tasrif untuk fa'il tasrif untuk fa'il daripada um, uh, daripada uh, fa'il tu sampai masdar. Kemudian ayat yang ke-6. Okay, sekarang setakat ayat yang ke-5, faham tak? Saya takut anda terlaju. So, sekarang sampai ayat ke-5, faham tak? Saya perlukan respon. So, anda boleh tanya soalan sekarang untuk Bapak maaf on mutlak. Sebab sekejap ada lagi satu tajuk Okay, kalau faham, bagus. So, orang lain, lagi dua orang. Syafiq kata, faham. Okay. Muhammad, faham ke tak? kalau dah faham, kita sambung yang nombor enam. Yang nombor enam, jumlah fiha maf'ul mutlaq amiluhu masdar. Okay. Dalam ayat ni, jumlah fiha maf'ul mutlaq. Jumlah yang mana dia maf'ul mutlaq. Amiluhu masdar. Tapi dia nak tanya yang amil dia masdar. Makan tu minyak balik. Amil ada tiga. Amil untuk maf'ul mutlaq ada tiga sama ada masdar fa'il ataupun al-wasfu masdar fa'il ataupun al-wasfu tapi dekat sini dia dah mention siap-siap dia nak dan amil dia dalam bentuk masdar maka kita tengok setiap satu sabaratu sabaran ashkuruka <tuh>, syukran <tuh>, ana fahimu fahman a'jabani fawzaka fawzan jawapan dia a'jabani fawzaka fawzan sebab apa jawapan dia yang tu sebab dia nak amil dia masdar. Okey, sekarang kita tengok nombor satu. Sabar itu sabaran. Sabaran akan jadi maf'ul mutlak. Sabar itu akan okay, adalah dia punya amil dia. Tapi adakah amil dia tu masdar? Maka amil dia tu bukan masdar sebab amil dia tu fi'il. Maka sabar tu tu fi'il, maka dia bukan jawapan untuk soalan yang dia bagi. Kemudian yang kedua, asykuruka syukran. Asykuruka syukran. Syukuran jadi maf'ul mutlak. Apa amil dia? Amil dia asykuruka. Asykuruka adakah maf'ul? Adakah amil dia tu dalam bentuk uh, masdar? Maka salah je amil dia dalam bentuk fa'il. Maka dia bukan jawapan untuk soalan nombor 6. Kemudian ana fahimu fahman. Ana fahimu fahman. Fahman jadi maf'ul mutlak. Dia punya amil dia fahimu. Kenapa amil dia fahimu? Sebab dia dalam bentuk al-wasfu. Al-wasfu al tu apa dia? Al-wasfu tu adalah isim fa'il ataupun isim maf'ul. maka dia bukan dia bukan jawapan untuk soalan tersebut. Ke yang keempat, a'jabani fawzaka fauzan. Maf'ul mutlak dia adalah fauzan. Dia punya amil dia, amil dia adalah fauzaka. Fauzaka tu fauzun tu atas wazan atau atas dia punya posisi dia adalah masdar maka nombor 4 lah jawapan dia maka bila mana antum jawab soalan objektif inilah yang antum akan hadap maknanya dia akan bagi contoh yang memang orang kata memang lebih kurang sama dan contoh dia tu memang contoh untuk semua tu memang contoh maf'ul mutlak cuma dia nak tengok kita ambil berat tak dekat ba orang kata dekat bab dia punya amil dia, kita ambil berat dia dia punya uh, harokat dia dia punya i'rok dia dan sebagainya jadi soalan dekat uh, so, Nahu Soraf tu dia jadi susah sebab yang kita belajar tu simple uh, tapi yang soalan tu dia akan jadi tricky, uh, tu yang susah dia sikit dekat uh, Nahu Soraf, jadi hati-hati kemudian soalan nombor tujuh Jumlah fiha maf'ul mutlaq mansub bil ya. Jumlah fiha maf'ul mutlaq mansub bil ya. Nombor jumlah yang maf'ul mutlaq dia dah mention siap-siap mansub dengan ya. Maka pertama, qumtu qiyaman. Qumtu qiyaman. Qiyaman tu jadi apa? Jadi maf'ul mutlaq apa amil dia? Amil dia kuntu. Okay. Qiyaman dia masuk bil apa? Masuk bil fathah. Masuk bil fathah. Maka dia bukan jawapan untuk soalan nombor tujuh. Kemudian sara zai siratan. Sara zai siratan. Sara zai siratan. Sara zai siratan. Maka Siratan tu akan jadi maf'ul mutlak. Apa amil dia? Amil dia sara. Maf'ul mutlak tu dia masuk dengan apa? Masuk dengan fathah. Siratan. Masuk dengan fathah. Maka dia bukan jawapan untuk nombor tujuh. Kemudian asjudu saja datain. Asjudu saja datain. Mana maf'ul mana maf'ul mutlak dia? Maf'ul mutlak dia saja datain. Kenapa maf'ul mutlak dia saja datain? sebab dia ada. Tadi kita tengok apa yang boleh menggantikan maf'ul mutlak? Yang boleh menggantikan maf'ul mutlak adalah adat. Maka asjudu sajadatain. Sajadatain akan jadi maf'ul mutlak. Dia punya amil dia asjudu. Maf'ul mutlak ni dia masuk dengan apa? Masuk dengan ya. Sebab apa? Sebab dia musanna. Kemudian nombor empat. Rannal jawal rannat. Rannal jawal rannat. Sini mana maf'ul mutlak dia? Maf'ul mutlak dia ranna. Dia punya amil dia uh, ranna. Tapi adakah maf'ul mutlak dekat tempat ni dia masuk dengan ya? Kau jawapan dia salah. Dia masuk dengan uh, masuk dengan dhammah. Sebab dia jamak. Sebab dia jamak a uh, jamak muannas. Maka kita tengok dalam ayat 1 sampai ayat 4 hampir ketiga-tiga ayat ni yang tuan tengok dia punya maf'ul mutlak dia qiyaman siratan sajadatain antum rasa tak dalam ketiga-tiga jawapan tu dalam ketiga-tiga pilihan jawapan ada ya maka dalam ketiga-tiga jawapan tu ada ya cuma adakah ya tu alamat untuk adakah ya tu alamat untuk maf'ul un mutlak tersebut ha, maka soalan macam tu lah dia akan jadi tricky dia akan bagi kadang-kadang dia akan bagi semua jawapan tu ada ya dia nak tengok kita ni tahu ke tak alamat ia tu duduk dekat mana. Maka nombor tiga lah jawapan dia. Sebab apa? Sebab maksud bilia li'annahu musanna. Ha, sebab apa dia ya? Sebab dia musanna. Kemudian nombor lapan. Jumlah fiha muradif. Jumlah fiha maf'ul mutlak muradif yanuba. Okay. Jumlah fiha muradif yanuba anil maf'ul mutlak jumlah yang mana dia muradif yang menggantikan maf'ul mutlak. Tadi kita tengok maf'ul mutlak boleh diganti dengan al-masdar al-muradif li masdar al-fi'l al-madhkur. Maf'ul mutlak boleh digantikan dengan masdar yang sama maksud dengan maf'ul tersebut. Maka kita tengok au mana billahi wa rasulihi kullal iman. dia punya maf'al mutlak dia al-imad ha. dia punya maf'al mutlak dia kula sebab ha, maf'al mutlak dia kulu sebab dia orang kata sebab dia menggantikan tempat maf'al mutlak dia dia punya amil dia au mana okey tapi adakah au mana tu okey adakah awmana, adakah kula tu muradif li fi'il al ha, maka jawapan dia salah sebab mayanu ba'anil maf'ul mutlaq yang dekat sini yang dekat ayat pertama ni yang menjadi naib maf'ul mutlaq dia adalah kullu okay, jadi nombor 8 bila mana kita nampak perkataan yanuba maka kita kita kena faham yang maf'ul mutlaq dia adalah maf'ul mutlaq yang telah diganti maka bila mana dia dah mention siap-siap jumlah fiha muradif yanuba anil maf'ul mutlaq jadi kita kena ingat okey dalam pilihan jawapan mestilah Uh, Maf'ul mutlak yang sudah diganti Nombor satu memang dah diganti Tapi dia bukan Muradif uh, Dia memang kula, Kulu tu memang dia naik Maf'ul mutlak tapi dia bukan muradif Dengan amil dia Kemudian Ayat yang kedua Qamal hadirun filqa'ah Wukufan Qamal hadirun filqa'ah Wukufan Wukufan tu masdar Ka Masdar tu akan menjadi Maf'ul mutlak Amil dia apa? Amil dia koma. Kenapa koma dengan wukufan tak sama pun dia punya jenis dia? Dia punya orang kata tulisan dia tak sama. Sebab maksud dia sama. Dia adalah al-fi'lul murad. Uh, Fi'lul al-masdar al-muradif di masjari al-fi'lul Maka koma dengan wukufan tu sama maksud dia. Maksud dia berdiri. Ha, maka uh, inilah jawapan untuk soalan nombor 8. Dan kita tengok pula nombor tiga. Farah tu Fatimah bifauziha hadhal farah. Farah tu Fatimah bifauziha hadhal farah. Mana dia punya maf'ul mutlak? Maf'ul mutlak dia hadha. Kenapa bukan al-farhu? Kenapa bukan al-farhu yang menjadi uh, maf'ul mutlak? Sebab ada isim isyarah. Kau bila mana ada ismul isyarah, ismul isyarah akan menggantikan tempat maf'ul mutlak. Maka maf'ul mutlak dia adalah hadha. Dia punya amil dia, amil dia farah tu. Ke jawapan dia salah sebab dia punya naib kat sini, dia punya naib kat sini, ismul isyarah. Kemudian nombor empat kita tengok. Salal muslimun khamsa salawatin. Dia punya maafkan uh, maf'ul mutlak dia khamsa. Dia punya kenapa khamsa? Sebab dia adat. Kenapa khamsa? Sebab dia adat. Kemudian dia punya amil dia salah. Kau daripada empat-empat jawapan ni, jawapan yang paling tepat untuk uh, muradif dia, jawapan yang paling tepat adalah nombor dua. Kau ke kalau antum tengok ke empat-empat jawapan, keempat-empat -empat dia adalah naib maf'ul mutlak. Keempat-empat dia bukan uh, maf'ul mutlak yang telah diganti. Uh, cuma kita nak tengok apa yang dia punya spesifikasi yang dia bagi. Dia bagi kita, dia nak fa'il tu mestilah sama maksud dengan uh, maf'ul tersebut. Maka so, jawapan yang paling tepat adalah nombor 2. Maka ni saja untuk bak maf'ul mutlak. Setakat sekarang faham ke? Faham dah untuk tajuk maf'ul mutlak. Sebab kita ada lagi satu tajuk. Nak cuba untuk nak habiskan tajuk al-mansubat. Jadi lepas ni kita akan tengok al-majrurat. Kita akan tengok al-majrurat. Sekarang ni kita nak habiskan bab al-mansubat. So untuk maf'ul -um bih eh untuk maf'ul mutlak faham ke tak? Hmm, kalau faham boleh bagi kita faham. Okey, kalau faham bagus. Kalau ada soalan, jangan segan silu. Okey, kalau faham bagus. Kemudian kita tengok dekat al-hal. Al-hal kalau antum tengok ana punya nota awal-awal buka dah lain dah dengan nota yang maf'ul mutlak. Sebab al-hal tajuk dia um, banyak dia punya detail dia. So kita tengok pelan-pelan. Ta'rif dia al-wasful fadlatu al-muntasabu lid-dilalah 'ala al-hay'ah. Al-hal adalah Uh, sifat Alwasful fadlatul Muntasabu Alwasfu al al tu Dalam Nahu Kita boleh maksudkan dia juga dengan al -mushtaqat. Maka Sebab itulah tadi Dekat bab Al-Muf'un al um Alwasfu tu Dia termasuk dengan isim fa'il Dengan isim maf'ul Sebab Alwasfu tu adalah Al-Mishtakat Maka Haa uh, Al-wasfu al-fadlatu maknanya al-mushtaqat al-muntasabu al-mushtaqat yang mana dia masuk didilalah dilalah al-hayah yang nak menunjukkan keadaan. Maka al-hal ada dua jenis. Antakun al-hal muntaqillah mushtaqah dan antakun al-hal ghairu muntaqillah ay wasfan laziman. Maka dia ada dua jenis dan kedua-dua jenis hal ni kena antum uh, kena kena antum hafal eh uh, untuk yang pertama contoh dia ja zaidun rakiban rakiban ja zaidun rakiban kenapa rakiban tu menjadi hal muntaqillah muntaqillah tu adalah hal yang berpindah-pindah kenapa hal tu jadi hal yang muntaqillah sebab rakiban tu bukan hal yang ghairu muntaqillah maka ja zaid rakiban zaid datang dengan keadaan dia me dengan keadaan dia me apa menunggang ataupun dengan keadaan dia menunggang apa menunggang sesuatu kenderaan maka Rokiban tu dia jadi muntaqillah sebab boleh jadi dalam keadaan hal yang lain ja zaid ja zaidun qaiman ha boleh jadi dalam keadaan yang lain zaid tu apa berada dalam keadaan berdiri dan ada dalam keadaan yang lain ja'a zaidun julusan ha, maka hal tersebut menjadi hal muntaqillah mustaqah kalau antakun al hal ghairu muntaqillah kalau hal yang tak berpindah misalkan da'utullah da sami'an da'utullah da sami'an maka bila mana sami'an maka dia jadi uh, dia jadi dia jadi hal ni hal untuk Allah Maka samian tu juga adalah apa samian tu juga adalah uh, sirah mubalaghah maka hal itu akan jadi hal ghairu muntaqillah ai wasfan laziman dan bila mana apa hal itu dekat Allah maka bila mana keadaan tu disandarkan dekat Allah maka dia dah tak berpindah dah Allah akan selama-lamanya samian ha, maka hal itu bukan hal yang muntaqillah kemudian untuk ayat yang kedua khalaqaz ziraf khalaqaz zira zirafa yadayha atwal min rijlayha di khuliqaz zirafa diciptakan zirafa tangan dia lagi panjang daripada kaki dia ha, maka atwalu atwalu isim tafdil kan ha, atwalu atau wazan isim tafdil maka dia adalah wasfan laziman Isim tafdil adalah wasfan laziman. Maka sebab itulah dia hal ghairu muntaqillah. Ataupun kalau anda tengok ke atas tu an takunal hal muntaqillah mushtaqah. Antakunal hal muntaqillah mushtaqah. Dia muntaqillah, dia satu dia ada hal hal yang muntaqillah kemudian dia mushtaqah. Dia boleh ditasrifkan, nanti kita akan tengok untuk uh, untuk subtopik yang seterusnya maji hal jamidah hal jamidah berbeza dengan hal mustaqah sebab apa sebab hal jamidah adalah hal yang tak boleh tasrif sedangkan hal mustaqah adalah hal yang boleh tasrif ha, maka sama macam tadi ha, ma macam antakun al hal muntaqila mustaqah macam nau yang pertama arakiban tu dia boleh ditasrifkan maka kita tengok hal ada hal yang boleh berpindah dan dia boleh ditasrifkan Dan ada hal yang tak boleh berpindah dan dia adalah wasfan laziman Dia adalah sifat yang lazim ke atas sesuatu hal tersebut Itu ha, adalah naq untuk hal Ada, ada dua naq Kemudian maji'ul hal jamidah Mendatangkan, apa hukum kita mendatangkan hal yang tak boleh tasrif Maka dia kata al-aslu an takuna al-hal wasfan mushtaqqan walakinna yasihu maji'u al-hal jamidah li zuhuri ta'awwaliha bi mushtaq. Asai dia, hal mesti datang dalam bentuk wasfan mushtaqqan. Dia mesti datang dalam keadaan dia boleh tasrif. Ha. tapi tapi boleh juga hal dia datang dalam keadaan hal jamidah, hal yang tak boleh tasrif. Bila mana li zuhuri ta'awwaliha bi mushtaq bila mana kita boleh untuk nak bila mana kita boleh takwil dia maka misalkan mendatangkan hal yang jamidah dengan tiga cara pertama indalat ala si'run indalat ala si'rin bila mana hal tersebut uh, bila mana hal tersebut menunjukkan si'rin menunjukkan harga ka bi'hu mudan bidirhamin bi'hu mudan bidirhamin. Dia membeli secupak secupak dengan se, dengan dirham. Maka secupak tu adalah hal jamidah. Sebab apa? Sebab secupak tu uh, in dalat. Sebab secupak tu dalat. Dalla ala si'ar. Dalla ala si'arin. Sebab secupak tu dia me, menunjukkan uh, harga maka kita takwilkan dia bi'hu mudan musa'aran bidirhamin. Dia beli secukup dengan harga uh, sedirham. Maka sebab tu dah dia boleh jadi hal jamidah. Sebab apa? Sebab kita boleh takwilkan dia dengan musa'aran. Kemudian indalat ala tafa'ul. Indalat ala tafa'ul. Tafa'ul ni adalah fa'il yang kita boleh fa'il yang menunjukkan interaksi ataupun fiil yang menunjukkan keterkaitan ataupun fiil yang menunjukkan makna saling. Misalkan ba'tuhu Bi yadan biyadin. Ba'tuhu Bi yadan biyadin. Aku uh, membeli daripadanya ba'tuhu Bi yadan biyadin, tangan dengan tangan. Maka tangan dengan tangan tu maksud dia a uh, kata perantaraan tangan dengan tangan. Ha, maka tangan dekat situ, yadan tu akan jadi uh, hal jamidah. Kemudian indalat ala tashbih. Kalau dia mai dengan keadaan tashbih, misalkan karo zaidun asadan. Karo zaidun asadan. Kita tak will dia. Karo zaidun musbihan asadan. Karo zaidun musbihan asadan. Ha, uh, Zaid tu dia maju seolah-olah. Zaid maju seolah-olah Uh, seekor singa maka seolah-olah dekat tempat tersebut asadan dekat tempat tersebut tu ha, dia akan jadi uh, hal jamidah sebab kita takwilkan dia seolah-olah ada uh, seolah-olah dia menunjukkan tashbih dekat situ maka untuk hal jamidah ada tiga keadaan tersebut kemudian apa hukum bila mana kita nak mendatangkan hal tersebut makrifah misal okay, ul hal makrifah Sebelum tu dia kata al-aslu an takuna al-hal nakirah. Wa amma warada minha mu'arrifan lafzan fa huwa munqara ma'na. Asal asal hal adalah nakirah. Tapi dia boleh jadi ma'rifah. Kita tengok dia boleh jadi ma'rifah bila mana dia bila mana ada takwil dia juga. Misalkan ja'ul jam'a Allah ghafir. Ja'ul jam'a Allah ghafir al-jam'a al al tu hal hal tersebut hal yang makrifah. Macam mana macam mana hal yang makrifah tu kita boleh katakan kat situ dia hal? Macam mana kita boleh mendatangkan hal tersebut dalam keadaan makrifah sebab kita boleh takwilkan ayat tersebut jadi ja'u jami'an. Ja'u jami'an. Maka jami'an tu ah maka jami'an tu ah, dia punya takwil dia. Maka disebabkan takwil itu jami'an maka kita boleh untuk mendatangkan uh, hal tersebut makrifah. Kemudian ijtihad wahdaka ijtihad wahdaka ijtihad wahdaka. Maka kita boleh takwil dia ijtihad munfaridan. Ijtihad wahdaka kita boleh takwil dia ijtihad munfaridan. Maka wahdaka tu kita boleh mendatangkan hal tu dalam keadaan makrifah. Sebab apa? Sebab bila mana kita takwilkan dia, hal tersebut duduk dalam keadaan nakirah. Ataupun ayat lain anda letakkan misal yang lain misal yang ketiga udkhulul awal fal awal udkhulul awal fal awal siapa yang masuk dulu dialah yang awal udkhulul awal siapa yang masuk awal dialah yang awal udkhulul awal fal awal maka kita takwil dia udkhulu awwalan siapa yang masuk awal ha udkhulu awwalan maka bila mana kita takwil dia tu duduk dalam keadaan nakirah maka hal tu boleh jadi ma'rifah al-hal al-ma'rifah bi alif lam. Ka hal tu boleh jadi ma'rifah bila mana kita takwilkan dia dan takwil dia tu dia duduk dalam keadaan uh, nakirah. Kemudian seterusnya maji hal masdaran. Mendatangkan hal dalam keadaan masdar. Al-asal an takuna al-hal wasfan. أي اسم فاعل واسم, واسم مفعول وصفة وغيرها ولكن قد كثر مجيء الحال الحل مصدرًا نكرة على خلاف الأصل. من دتن... أو حكم دتن... حل مصدر. مثال أيه يكتب... دي حَلْ keadaan wasfan. وَصْفًا ada دَيْهِ إِسْمُ فَاعِلٍ ataupun مَفْعُولٍ ataupun صفة Tapi macam apa apa hukum kita nak mendatangkan dia masdar? Misal ayat dia zaiid talaa bagatatan. Hal masdar hal tu dia dia, dia, dia dia jadi hal kat situ. Dekat dalam uh, sub topik ni, dekat dalam bab ni dia ada perbezaan Arab ulama. Maknanya dia ada perbezaan mazhab ulama. Mazhab yang pertama Sibawaih wal Jumhur. Ini mazhab Sibawaih dengan Jumhur. Maka mazhab yang majoriti kata antakuna baghdatan mansub alal hal. Ke tu akan jadi mansub alal hal. Maka dia jadi maka dia punya dia punya takwil dia Zaid tala'a baghitan. Zaid tala'a baghitan. Maka baghitan tu hal masdar. Dekat mazhab lain, misal mazhab al-akhfash wal-mubarwad, baratatan tersebut, dia bukan masuk al hal, tapi masuk al masdariyah. Dia akan, bila dia masuk atas masdar, maka dia akan jadi maf'ul mutlak. Maka dalam bab lain, maka dalam mazhab yang lain, makam uh, dalam mazhab yang lain maksud dia dekat situ dia masuk tapi ada yang boleh ada yang menjadikan ma okey macam sini sebab okey macam ni ana risau kalau apa yang ana ana apa yang ana bagi tahu takut antum tak faham okey zaid pula al untuk untuk uh, untuk arak yang pertama untuk pandangan yang pertama pandangan majoriti pandangan tu kata baghtatan akan jadi hal mansub 'alal hal tapi kalau al akhfash wal mubarak kalau mazhab yang kedua mazhab yang selain daripada mazhab majoriti tu dia akan kata dia kata baghtatan tu kita tak kata dia hal tapi kita kata maf'ul mutlaq ha, sebab dia mansub 'alal masdariyah sama juga kufah pun sama kufah orang kufah mansub 'alal masdariyah juga maka dia akan jadi uh, maaf Rabbil Mutlak juga. Jadi, kenapa tiba-tiba dekat sini ada ada pembe, ada perbezaan pandangan ulama? Sebenarnya kalau dalam kita belajar syarah Ibn Akil, dalam setiap bab, memang dia akan bagi tahu uh, perbezaan pandangan untuk setiap hukum. Uh, maka misalkan hukum taknis fi'il, Ada mazhab yang kata macam ni dan ada mazhab yang kata macam ni. Sebab kalau antum tengok dalam Uh, Silibus pembelajaran Nahu Saraf Syarah Ibn Akil, kitab yang kita belajar sekarang Adalah kitab yang Antara kitab yang advance Jadi kitab yang paling Paling beginner Ataupun kitab yang paling Pemula sekali untuk orang belajar bahasa Arab Adalah uh, Matan Jurumiah Dan kitab yang paling Tinggi sekali untuk Antara kitab yang advance untuk orang belajar bahasa Arab Adalah kitab antaranya Syarah Ibn Akil. Maka sebab itulah Syarah Ibn Akil dia punya perbahasan dia uh, ada bab tentang perbezaan para ulama. Ha, maka kalau kita belajar Matan Jurumiyah belum ada lagi tentang perbezaan pandangan ulama nahwu Saraf dalam sesuatu hal. Tapi kalau kita belajar Syarah Ibn Akil dia dah start ada dia dah dia ada orang kata perbezaan pandangan ulama nahwu Saraf tentang sesuatu hukum dalam hukum nahu antaranya mak maji ulhal masdaran. Tapi yang paling antum kena ingat untuk mendatangkan hal secara masdar kita akan takwilkan dia, dia kita akan jadikan dia masuk alal hal. Sebab kita takwilkan ayat zaid tala'a baratan kita takwil dia jadi zaid tala'a baritan. Okey, setakat tu faham ke tak? Tiba-tiba Ana -tiba rasa macam tadi, macam kalut sikit kat bawah tu kan. Okay, so kalau Anton tak faham, disebabkan agak celaru dekat situ, um, Anton boleh tanya lain. So kalau tak faham, ataupun nak minta Ana ulang balik, um, boleh tahu. Kemudian kita tengok ke Musawwirat Najiu Sahibul Hal Zakirah. Maka bila mana kita sebut tentang hal, dia punya gandingan dia adalah sahibul hal. Hal adalah sesuatu keadaan. Sahib hal adalah sesuatu yang melakukan keadaan tersebut. Sesuatu yang bergandingan dengan keadaan tersebut. Maka al-aslu an yakuna sahibul hal ma'rifah. Misal, mislu ja, ja, mislu ja at-talibu rakiban kebiasaan sahib hal datang dalam keadaan ma'rifah. Misal ayat dia, Ja'at talibu rakiban. At talibu tu ma'rifah bi alif lam. Walakinna yasihu inda wujudi musawwak. Tapi boleh untuk kita datangkan sahib hal tu ma'rifah bila mana eh, boleh kita datangkan sahib hal tu nakirah bila mana ada syarat-syarat tertentu. Pertama, an taqaddam al-hal ala nakirah ay yataqaddam al hal 'ala an-naqi 'ala an misal fi dari qa'iman rajulin fi dari qa'iman rajulin hal dia adalah yang warna pink tu kalau anda tengok nota ni semua yang warna pink tu adalah hal maka qa'iman akan menjadi hal apa sahib hal dia sahib hal dia rajulin sahib hal dia rajulin kenapa sahib hal tu boleh dat boleh datang dalam bentuk nakirah Sedangkan sahib hal asal dia perlu datang dalam keadaan makrifah. Dia boleh datang ke dalam keadaan nakirah sebab hal sebab dia dah didahului dengan hal. Hanya takut damal hal ala nakirah sebab hal duduk kat depan. Maka bila mana hal duduk dekat depan uh, sahib hal tu, maka sahib hal tu boleh jadi nakirah. Kemudian yang kedua. Antakhassasan antakhassasan anta nakirah biwasfin. Antakhassasan nakirah biwasfin dia khususkan nakirah tu dengan uh, dengan sifat fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina amran tu adalah uh, hal maka sahib hal tu adalah amrin hakim uh, amrin tu dia ada dia terikat dengan naat uh, dia terikat dengan sifat dekat situ ke amrin hakim uh, bila mana sahib hal tu ada ada sifat maka dia boleh jadi dia boleh mendat maka dia boleh maka sahib hal itu boleh mai dalam keadaan nakirah kemudian yang ketiga antu khassisan nakirah bi idafah uh, tadi dengan naat tadi dengan sifat kemudian yang ketiga mendatangkan uh, sahib hal tu nakirah bila mana dia terkait dengan idafah bila mana dia ada bila mana bila mana sahib hal tu dia dikaitkan dengan idafah misal kan waqaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'al lisailin ni ayat Quran sawa'an akan jadi hal dia punya sahih hal dia arba'ati fi arba'ati ayyam arba'ati ayyam maka dia duduk dia jadi idafah maka bila mana dia idafah kita boleh mendatangkan hal sahib hal tu nakirah. Kemudian antaqun nakirah ba'da nafi. Nakirah tu mestilah duduk selepas nafi. Misal wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha laha kitab ma'lum. walaha laha kitab ma'lum adalah hal. Hal dalam bentuk ayat, hal jumlah. Hal jumlah. Sahib hal dia adalah qaryatin. Sahib hal dia adalah qaryatin. Maka bila mana sahib hal tu duduk selepas wa ma, ma tu ada nafi. bila mana dia duduk selepas ma, bila mana dia duduk selepas nafi, maka kita boleh mendatangkan sahib hal tu nakirah. Kemudian yang kelima, antaqa'un nakirah ba'dal istifham. Sini yani ini adalah baik syair. Ya sahab hal hum ma'ishun baqiyan fatara li nafsuka baqiyan tu jadi hal humma tu akan jadi uh, akan jadi sahib hal dia punya adat istifham dia hal ya saha hal hal tu adalah adat istifham dia bila mana nakirah tu duduk selepas adat istifham maka dia akan jadi sahib hal kemudian yang keenam antaqul nakirah Ba'dan nahi nakirah tu duduk selepas nahi duduk selepas misalkan ayat duduk selepas nahi ada nahi dekat sini uh, la illa ya baghal la ya baghamruun ala mriin mustashilan mustashilan jadi hal imriin jadi sahib hal sahib hal dan nakirah sebab duduk selepas nahi jadi ada enam syarat ataupun uh, enam syarat yang mana boleh untuk kita mendatangkan hal dalam keadaan nakirah. Ke, antum kena tahu ke enam-enam, tapi kalau nak hafal boleh hafal tiga. Tapi kena tahu ke enam-enam. Sebab dia boleh tanya dalam apa jua soalan, apa jua bentuk soalan. Okey, setakat tu faham tak? Untuk arak, untuk... maji Majid Hal Nakira. Boleh faham tak? Kalau boleh, kita tengok yang seterusnya. Arak ulama fi taqdimil hal ala sahibha pandangan ulama dalam mentakdimkan hal ke atas sahib dia. Misal ayat Ja'a dhahikan Zaidan. Maka adakah boleh kita nak letak hal dulu sebelum sahib dia? Maka dia kata Yajus. Yajus takdimul hal ala sahibil hal al-marfu' wal mansub. Wa amma takdimul hal ala sahibihal majrur fa fihi ara'. Maka harus kalau kita nak mentakdimkan hal ke atas sahib hal yang marfu' ataupun yang masuk. Tapi kalau sahib hal dia tu majrur, maka ada beberapa pandangan ulama. Pandangan al-jumhur, pandangan majoriti ulama nahu, la yajuzu taqdimul hal ala sahibil ala sahibil hal majrur. Maka pandangan majoriti ulama kata tak boleh kita nak mentakdimkan hal yang mana sahib hal dia tu majrur. Maka misal ayat maka misalkan marartu marartu jalisatan bihindin. Okey misal dia jali jalisatan bihindin. Maka kita tak boleh letak jalisatan tu dekat depan kita tak boleh takdimkan hal tu daripada sahib hal. Sebab apa? Sebab sahib hal tu majrur. Maka kita tak boleh takdimkan sahib hal. Maka kita kena maka bila kita tak boleh maka kita kena sepatutnya dekat dalam dekat a dekat, dekat nota anda ni satu pangkah satu right. Ha, selalu nak buat macam tu pangkah dan right tapi yang ni anda tersilap pi bubuh pangkah dua-dua. Sepatutnya Ayat yang pertama tu Ana pangkah Dan ayat yang kedua tu Ana right. Jadi yang betul dia adalah Marar tu Yang ok Pertama saat Yang mana Ayat mana yang betul Okey, maknanya Dua-dua Okey, okay, okay, betul-betul Ayat yang kedua tu Betul marar tu Bihin din Jali satan Hal tu kita tak boleh takdimkan dia Maka hal tu kena duduk belakang sekali Maka bila mana dia majrur, hal tu kena duduk belakang. Hal tu tak boleh ditakdimkan. Tapi bila mana hal tu dalam bila mana sahib hal dalam keadaan marfu ataupun mansub, misal jaa Zaidan, maka kita boleh untuk mentakdimkan hal tersebut. Tapi dalam uh, ulama yang lain, dalam pandangan ulama yang lain, misalkan Al-Farisi, Al, Al Ibn Kaisan, Ibn Burhan dengan Ibn Malik, dia berkata ya juz taqdimul hal ala sahibil hal al majrur bi huruf maka dia berkata harus untuk kita nak takdimkan hal yang majrur maka selalunya kadang-kadang dalam exam dia akan tanya kadang-kadang kadang-kadang dia akan tanya juga soalan yang berkaitan dengan arah ulama dia akan tanya soalan yang berkaitan pandangan ulama tapi kadang-kadang soalan tu sikit sangat clue untuk antum ingat adalah antum wajib ingat pandangan ulama majoriti. Maka pandangan ulama majoriti kata tak boleh untuk takdimkan hal ke atas sahib hal yang majrur. Maka selalunya pandangan ulama uh, yang menyalahi majoriti tu, selalunya pandangan ulama lain tu akan menyalahi pandangan ulama majoriti. So selalunya akan berlainan pandangan. Kalau pandangan ulama majoriti kata tak boleh, pandangan ulama yang lain akan kata boleh. So, mudah dia untuk antum ingat macam tu. Kau kalau nak jawab soalan dalam exam, kalau katalah antum tak ingat, antum boleh tengok. Kalau pandangan ulama majoriti kata apa? Maka dia akan berbeza dengan pandangan ulama majoriti. Kemudian ada lagi satu muka surat, tapi sikit je. Sekarang pun jam dah menunjukkan 10.32. Sekarang kita nak tengok. Hukmu majiul hal min mudafun ilaih hukmu maji'ul hal min mudhafan ilaih kita nak mendatangkan hal dalam bentuk idhafah kata la yajuz la yajuz maji'ul hal min sahibil hal al mudhaf ila al ilaih al ilaih walakin yakunu dhalika jaizan tak boleh untuk kita mendatangkan hal tak boleh untuk kita mendatangkan hal daripada mudhafun ilaih tapi dia boleh jadi dia boleh dia boleh bila mana ada beberapa sebab maka contoh ayat dia ja'a ulamu hindin bahikatan ja'a ulamu hindin bahikatan bahikatan tu adalah hal sahib hal dia sahib hal dia dia letak sahib hal dia dia nak menjadikan hindin tu dia nak menjadikan hindin tu dia nak menjadikan mudhafun ilaih hindin tu sebagai sahib hal. Maka perbincangan dia boleh tak kita nak menjadikan mudhafun ilaih tu sebagai sahib hal. Maka pertama, Ida kan al-mudhaf mimma yasihu am, am mimma yasihu amiluhu fil hal ke ismi fa'il wal masdar. Kita hanya boleh mendatangkan sahib hal tu daripada mudhafun ilaih bila mana mudhaf tu beramal dengan isim fa'il ataupun masdar. Misal, hadha daribu hindin dahikatan. Kalau daribu hindin maka hindin boleh jadi sahib hal. Kenapa? Sebab hindin mudhafan ilaih. Kita tengok mudhaf dia. Sebab mudhaf dia duduk beramal dengan mudhaf dia dalam keadaan isim fa'il. Maka bila mana mudhaf dia tu dalam keadaan isim fa'il ataupun masdar, maka dia boleh mendatangkan sahih hal tu dalam keadaan mudhafan ilaih. Kalau ayat yang pertama tadi, ayat yang tak boleh ja'a ulama hindin dahiqatan. Ja'a ulama hindin dahiqatan tak boleh jadi kita tak boleh menjadikan hindin tu sahih hal. Sebab ulama tu bukan mudhaf itu tu bukan mai daripada isim fa'il ataupun masdar. Tapi kalau mudhaf itu tu mai daripada isim fa'il ataupun masdar, maka sahih hal dia boleh jadi mudhafan ilaih. Maka misal ayat hadza baribu indin dahikatan. Ataupun ayat yang seterusnya ilaihi marji'ukum jami'an. Ini yani ayat Quran ilaihi marji'ukum jami'an marji'un marji'un tu masdar. Kum tu jadi mudaf okey marji'un tu akan jadi masdar dan dia duduk dekat tempat mudafun mudaf kum tu akan jadi mudafun ilaih dan dia duduk dekat tempat sahih hal Ha, maka kenapa sahib hal dia boleh duduk? Kenapa mudhafan ilaih dia boleh jadi sahib hal? Sebab mudhaf dia mai daripada masdar. Kemudian apa lagi ha, syarat dia? Syarat yang seterusnya ada syarat yang lain pula boleh jadi juga idza kana al mudhaf juz'an min al ilaih. Bila mana mudhaf dia tu, sebahagian daripada mudhaf ilaih ataupun satu juzuk daripada mudhaf ilaih. Misal و نذعنا ما في صدورهم من غل إخوانا كأيام إخوانا تو منjadi حل. Dia punya sahabat hal dia home. Kenapa home tu boleh jadi sahabat hal? Kita tengok mudaf dia. Mudaf dia adalah sudur. Sudur tu maksud dia hati. Hati mereka. Maka mereka maka maka hati adalah juzuk daripada mereka hati adalah juzuk daripada seseorang. Maka hati itu, maka bila mana mudhaf dia tu, juz'an minal mudhafun ilaih, maka mudhaf maka mudhafun ilaih tu boleh jadi sahih hal. Maka bila mana kita nak, kesimpulan dia, bila mana kita nak mendatangkan sahih hal, okay, antum, antum perhati betul-betul, bila mana kita nak mendatangkan sahih hal tu mudhafun ilaih, maka kita kena tengok mudhaf dia kalau mudhaf itu mai daripada isim fa'il ataupun masdar maka kita boleh mendatangkan sahib hal tu mudhafan ilaih bila mana mudhaf itu tu juz'an min al mudhafan ilaih maka mudhaf mudhafan ilaih tu ilai boleh jadi sahib hal yang ketiga jika kan al mudhafan ilaih misla juz'aihi fi sihhat al istighna bil mudhaf ilaih bil mudhafan ilaihi bil mudhaf ilaihi anhu yang jenis ketiga ni Ayat dia summa auhayna ilayka anittabi' millata Ibrahim hanifa. Hal dia hanifa. Dia punya sahib hal dia Ibrahim. Ibrahim ni adalah mudafun ilayh. Mudafun ilayh mudaf dia millata. Millata Ibrahim, agama Ibrahim. Mudaf dia millata. Maka bila mana agama Ibrahim? Maknanya agama tu adalah maka agama tu adalah sebahagian daripada Ibrahim. Walaupun dia bukan sebahagian macam macam kita bagi tahu yang ayat kedua, ayat kedua dia sebahagian dalam bentuk fizikal. Tapi kalau ayat yang ketiga ni dia sebahagian tapi dalam bentuk maknawi. Maka millata Ibrahim maka kita boleh mendatangkan Ibrahim tu sebagai sahib hal. Bila mana kita tengok mudhaf itu misla juz'aihi misla juz misla juz'aihi fi sihhat istighna bil mudhaf ilayh dia seakan seakan juzuk yang sama dengan sahib hal okey setakat tu faham tak untuk hukum maji'ul hal min min mudhaf ilayh okay, kalau faham boleh bagi tahu faham kita ada lagi sikit sikit lagi untuk menghabiskan tajuk hal seterusnya ta'addudil hal sahibih al-mufrad atau mutaddi nak mendatangkan hal dalam bentuk mufrad ataupun berbilang-bilang. Kau boleh tak daripada tadi kita tengok hal ada satu. Tapi kita boleh tak nak menjadikan hal tu dua ataupun sebagainya. Maka ya juz tadudil hal wa sahibih al-mufrad atau atau mutaddi. Maka harus hukum dia untuk mendatangkan hal tu sama ada mendatangkan hal ataupun mendatangkan sahib hal. Uh, sama ada secara mufrad ataupun berbilang-bilang. Kalau ada dua keadaan. Pertama, ta'addudil hal wa sahibihal mufrad. Keadaan yang pertama, hal dia berbilang-bilang tapi sahib dia satu. Maknanya orang yang pelaku dia tu satu je tapi hal yang dia keadaan dia ada dua. Misalkan ja'a Zaidun rakiban bahikan Ja'a Zaidun rakiban bahikan maka dua-dua hal tu adalah hal untuk sahib hal dia. Ha, dua hal tu adalah hal untuk zaid. Kemudian yang ketiga, ta'addudil hal wa sahibi hal muta'adik. Keadaan yang kedua, hal dia tu berbilang-bilang dan sahib dia tu juga berbilang-bilang. Tadi hal dia berbilang-bilang tapi sahib dia satu. Bila sahib dia satu, maka kita tahu pelaku dia tu seorang tapi yang ada kat yang bersama dengan keadaan tu, maknanya hal dia tu ada banyak. Tapi keadaan yang kedua, hal dia banyak orang dia pun banyak. Misal kan, misal ayat, laqaitu hindan rakiban dahikatan. Okay, kat sini yang temperati betul-betul dia punya hal dia. Hal dia ada dua, rakiban dengan dahikatan. Dan satu, hal dia ada dua. Yang kedua, dua-dua berbeza, dua-dua tak sama dia punya muzakar dengan mu'annas dia. Bila dua-dua tak sama, maka kita tahu. Hal yang pertama adalah Hal untuk Hal untuk uh, Hal untuk Apa itu tu? Hal untuk kita panggil ni uh, Hal untuk Tu Hal untuk Dia punya Dhamir ha, Lupa Dia punya hal untuk dhamir Maka laki tu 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 dia punya dhamir uh, Maka Aku berjumpa dengan Hindun Dan aku dalam keadaan menunggang Menunggang sesuatu Dan hindun Dalam keadaan Gelak Maka Kalau anda tengok Dekat ayat ni Ayat dia simple je Tapi Sebenarnya Ada dua benda Yang dia nak bagi tau Pertama Bamer dia tu Dalam keadaan Rakiban Dan Dia punya Apa Dia punya uh, Dia punya uh, Dan uh, Sahib hal yang kedua Hindun Dalam keadaan Bahikatan Soalan dia boleh tanya dia minta Antum Bina ayat ha, Maka dia minta Antum bina ayat yang Hal dia berbilang-bilang Dan sahib hal dia juga berbilang-bilang Maka bila mana Antum nak bina ayat Yang macam tu, Antum kena hati-hati Kalau kata Antum nak, le nak letak perbezaan Kalau Antum nak letak Sahib hal dia tu Berbeza Muzakar dengan Mu'annas Maka hal dia pun kena berbeza Muzakar dengan Mu'annas Tapi misalkan kalau Antum nak Misalkan kalau antu nak mudah laqitu Muhammad laqitu Zaidan rakiban dahikan. Kalau nak mudah letakkan dua-dua sahib hal tu letakkan dia muzakkar. Maka sahib hal dua-dua tu akan jadi muzakkar juga. Maka letakkan dua-dua hal tu muzakkar. Kalau antum letak salah satu muzakkar, salah satu muannas, maka antum kena ingat hal dia tu kena satu muzakkar, satu muannas akan kena hati-hati kat situ. Kemudian yang seterusnya yang seterusnya al-hal al-muakkadah li'amiliha. Hal al-muakkadah li'amiliha. Hal yang menguatkan amil dia. Okey ada ada dua bentuk. Hal muakkad, hal muakkad, hal muakkadah li'amiliha khalifuhu lafzan aw lafzan. Kita tengok contoh dia wala ta'thau fil ardi mufsidin wala ta'thau fil ardi mufsidin mufsidin adalah hal amil dia ta'thau amil dia ta'thau tapi kenapa amil dia tu tak sama pun maksud amil tu tak sama pun jenis dia ataupun kenapa amil tu tak sama pun lafaz dia dia tak sama lafaz tapi maksud dia sama jadi tak dengan mufsidin tu maksud dia sama. Dua-dua maksud dia kerosakan. Maka jangan berbuat kerosakan di bumi. Wala tak sah fil ardi mufsidin. Tak tu dengan mufsidin. Okey, tak tu fi'il tu akan akan menguatkan hal yang de, duduk dekat situ. Maka sebab tu dia kata hal muakkidah um, li amliha. Hal amil dia tu akan menguatkan hal tersebut. Tapi dia menguatkan dengan dengan khalifuhu lafzan dia berlawanan ataupun dia dia lafaz dia tak sama kalau lafaz dia sama misalkan wa arsalna kalin <tutuk> nas rasula wa arsalna kalin nas rasula rasula tu jadi hal wa arsalna ka arsala akan jadi amil kepada hal tersebut maka yakni wafiquhu lafzan lafaz dia sama wa arsalna kalinas rasula yang tadi lafaz dia tak sama. Maksud dia sama. Dua-dua maksud dia mesti sama. Cuma satu lafaz dia sama, satu lafaz dia tak sama. Kemudian yang kedua, hal muakidah lima bermunil jumlah. Hal tu dia hal tu dia dikuatkan dengan ada sesuatu dekat hal tersebut. kita tengok contoh dia Zaidun akhuka atufan takdir dia Zaidun akhuka ahukuhu atufan ka amil dia ada adalah fa'il mahdhuf wujuban okey untuk bab ni kalau antum pasan ha, dia agak kalau anda buat latihan dijaran tanya dekat bab sini hal muakkidah li'amiliha ni dengan hal muakkidah li mabmunil jumlah cuma antum kena tahu tentang ni. Hal muakid dari mabmunil jumlah syarat dia mestilah jumlah ismiyah juz'aha mu'rafatan jamidatan. Dua-dua tu dua-dua jumlah ismiyah tu mestilah ma'rifah dan dua-dua jamidah. Maka Zaid akhuka ahuquhu atufan Zaid dengan akhuka tu dua-dua dia ma'rifah dan dua-dua dia jamidah. Jamidah tu maknanya tak boleh kita tasrifkan dia. Okey, kemudian sikit lagi, ada lagi sikit lagi, betul-betul sikit. Seterusnya majiul hal jumlah. Apa keadaan ap, ap, boleh tak kalau kita nak mendatangkan hal dalam bentuk jumlah? Kau dah kata al aslu fil hal al ifrad wa yajuzu fiha bil rabti. Asal-asal hal datang dalam keadaan mufrad tapi dia boleh datang dalam keadaan jumlah dengan syarat ada robitoh dengan syarat ada ada penyambung di antara kedua-dua ayat tu maka penyambung dia boleh jadi dhamir boleh jadi waw dan boleh jadi waw atau waw dan dhamir bersamaan maka misal misal ayat jaa zaidun yaduhu ala ra'sih ataupun jaa zaidun wa amrun wa amru qaimun ataupun ayat dia jaa zaidun wa huwa nawin rihlatin Maka soalan yang boleh dia naik kat sini, dia minta antum bina ayat yang bina ayat yang hal dia jumlah dengan domir. Misalkan kalau dia tanya bina ayat yang hal dia tu jumlah yang mai dia yang, yang rabitah dia tu domir, maka antum boleh guna ayat jaa zaidun yaduhu ala ra'sih. Kau untuk bab yang ni antum kena ingat dia punya contoh dia supaya antum boleh bina ayat. Dan antum kena ingat Rabitah dia ada tiga Sama ada Bamir, Waw ataupun Waw dan Bamir bersamaan Kemudian yang last kali ni Tak ada apa sangat Yang last kali ni nak bagi tahu Ma yarbitul jumlah al-haliyah bisahibihah Jumlah ada dua Jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah Tapi ada satu bab Okey, tapi tapi ada jumlah yang ke okay, jumlah ada jumlah ismiyah dengan jumlah fi'liyah jumlah fi'liyah pula ada madhi dengan mudhari maka dalam satu-satu ayat ada ayat yang musbatah dan ada ayat yang manfiah ada ayat yang dia positif dan ada ayat yang negatif ayat yang negatif bila mana dalam ayat tu ada adat nafi ada adat nafi kalau ayat tu ada adat nafi maka ayat tu akan jadi ayat yang negatif Maka dalam nota ni dalam dalam bab yang positif dia bagi tahu innal mudhari' al musbit la tusbihu la tushibuhu al waw inma yurbitu bil dhamir faqat. Kalau untuk uh, jumlah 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 fi'liyah fa yang fa'il dia tu mudhari' maka dia tak boleh dia hanya boleh kita Rabitah dia hanya boleh dhamir sahaja. Sama ha, kalau misalkan ja zaidun yadhaku yadhaku. Ha, yang tu je boleh ja zaidun yadhaku. Dia hanya boleh kita kita kita, kita boleh ikatkan yadhaku tu kita boleh ikatkan fi'il dia tu hanya dengan dhamir sahaja. Kita tak boleh ikatkan dia dengan waw ataupun waw dan dhamir. Ha, kemudian sedangkan yang lain kita boleh ikatkan uh, waw dengan dhamir waw dhamir ataupun waw dan dhamir. Misal ja uh, misalkan ja Zaidun qad am qad qama abuhu. Ja Zaidun wa qad qama abuhu. Kalau ayat yang lain selain daripada mudhari' maka boleh. Tapi kalau mudhari' dia hanya boleh rabitah dia hanya boleh dhamir sahaja. Kalau ayat yang uh, negatif pun sama. Dia ada tiga yang boleh kita ikatkan dia. Sama ada bomir ataupun waw ataupun bomir dan waw bersamaan. Maka ayat dia boleh jadi ja'a zaidun ma qa ma abuhu ma. Nampak tak ma? Ma tu adat nafi. Ja'a zaidun ma qa ma abuhu. Kalau mudarat ja'a zaidun lam yadhaqu. Okay, jadi kesimpulan untuk bab hal kesimpulan dia hal adalah uh, untuk soalan untuk soalan dalam peperiksaan hal dia boleh tanya bab tentang pembinaan ayat dan dia boleh tanya bab tentang dia nak minta kita tentukan uh, apa dia nak minta kita tentukan hal ataupun dia boleh tanya juga tentang syarat-syarat maknanya syarat uh, apa uzkur musawwirat maji sahibul hal nakirah ataupun uh, adakah boleh sahih adakah boleh hal datang dalam keadaan makrifah kadang-kadang untuk bab hal dia boleh tanya kita hukum dia boleh minta kita jelaskan uh, dia boleh minta kita bagi apa bagi bagi syarat-syarat uh, ataupun dia minta bagi nyatakan takrif ataupun nyatakan noun hal uh, dan dia, dia juga boleh tanya minta kita uh, bina ayat daripada hal Sama ada bina ayat daripada hal jamidah ataupun bina ayat hal jumlah dan sebagainya. Jadi untuk hal antum kena hati-hati dekat bahagian situ. Ana minta maaf sekarang dah sampai 10.51. Ada 51 minit yang dah lebih. Jadi ana tutup dulu kelas untuk hari ini. Dan ana minta antum halalkan 51 minit yang terlebih uh, untuk antum halalkan beberapa minit yang terlebih tadi sepatutnya kelas kita sampai 10:30 tapi dah sampai 10:51. Jadi Ana tak buka ha, ruang soalan. Kalau antum ada soalan boleh terus tanya dalam grup ataupun boleh PM ana sendiri. Ana minta maaf ni agak lewat. Kita tutup kelas hari ni dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanallahi wal hamdulillahi an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafii ilal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis-sabr. Syukran untuk kelas hari ni dan ana harap antum boleh faham untuk kelas hari ni. Mungkin tadi ada macam kalut sikit hari ni untuk hari ni sebab ana cuba untuk nak menghabiskan tiga tajuk tapi ana harap antum boleh faham. Kalau tak faham nanti boleh tengok balik rakaman. Syukran.